Okay guys, Assalamualaikum and hi. So hari ni aku nak share dengan korang satu lagi prinsip dalam trading and investing dekat mana-mana financial instrument. And yang aku nak tekankan dekat sini is pasaran saham lah, which is dekat Bursa Malaysia. So mereka panggil teknik ni dinamakan mental stop. So mental stop ni terbagi kepada dua guys. So yang paling penting yang pertama is follow your trading plan. So bila korang punya saham tu dah mencapai dia punya limitation, which is dah reach dia punya cut loss, korang punya korang punya trading plan sebagai contoh, kalau korang dah tetapkan buy bid sebagai contoh 3 bid daripada korang punya entry, and korang entry based on strong support, and bila pecah 3 bid tadi korang dah boleh start cut loss. And macam aku sendiri, aku gunakan teknik percentage. So aku punya maximum capacity untuk loss is yang aku sanggup tanggung is 10% guys. So bila dia dah mencapai 10%, whatever happen tak kisahlah that company win big project ke, ada rumor cakap dia nak menang projek dan sebagainya, I don't care. I will cut my losses short. That is the best thing bagi aku sendiri, and bagi top trader dekat dunia ni pun sama. They will follow the trading plan. Dia tak kisah, sebab dengan adanya this kind of discipline, korang akan dapat jaga korang punya modal tu guys. So sebagai contoh, kita dah ada 100% modal tadi kan. So bila kita dah cut 10%, so kita still ada 90% untuk kita survive, and we can go for the next trade lah. Compare tu nanti kerugian tu akan menjadi lebih teruk, 20% go to 25, 30, and masa tu lah kita sibuk pula nak cut, and lepas tu kita dah start nervous sebab apa? Sebab kita dah takut duit kita banyak dah burn lah. Banyak tu kan, 10% go to 20 and 30. So the next mental stop yang aku nak share dekat sini is bila korang dah capai korang punya percentage of profit tu, korang patut stop lah. Sebagai contoh, kalau korang macam aku sendiri, aku dah limitkan sebulan aku target 5% saja. So bila dah mencapai 5%, I will stop my trade. I will go for the next month. So cukup lah 5% sebulan. Kalau kita fikirkan logik, 5 darab 12, untuk setahun kita dapat 60%. Banyak tu kan. Compare tu kalau kita letak dekat mana-mana instrumen yang lain lah. So benda ni sangat penting. Sebab apa? Ramai yang terciduk, ramai yang mengalami kerugian. Sebab apa? Okay, first tadi dia dah berjaya mencapai sebagai contoh 10% or 5% lah setiap bulan sebagai contoh. Tapi lepas tu, lepas dia win tu tadi, lepas dia profit, dia terus masuk balik tanpa membuat kajian yang betul. So benda ni akan membabikan emotion guys. Lepas tu mereka akan tend to lose mereka punya modal. Thank you. Okay guys, Assalamualaikum and hi, welcome back. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai satu lagi filosofi dalam pelaburan saham lah, which is reward yourself. So apakah yang dimasukkan dengan reward yourself? Okay, sebagai contoh, kita dah pernah study that counter, kita dah pernah baca news, sentiment dan sebagainya, baca candlestick dan sebagainya, and kita dah berjaya masuk dalam position, and kita dah berjaya membeli saham lah. So Alhamdulillah, saham yang kita beli tadi dah start fly, dah start grow lah, kita punya modal dah start grow. So yang menjadi isu, yang menjadi persoalan dekat sini is, apakah yang patut korang gunakan dengan duit modal yang korang dah dapat profit tadi. So bagi aku sendiri, aku akan keluarkan sedikit daripada hasil daripada profit untuk that counter. Selepas aku menjual tadi, selepas aku realize the profit, aku akan take out the money and aku akan reward myself. So itu depend korang sendiri lah. Sebagai aku sendiri, aku akan reward myself dengan contohlah beli reward belanja family makan ke, ataupun bagi donation kepada badan-badan charity ke, bagi dengan family duit ke, ataupun kalau aku ada target nak membeli device dan sebagainya, nak membeli aset ataupun tak kisah apa-apa yang aku target, aku dah letakkan dalam mindset aku, bila aku dapat win for this counter, aku akan realize the profit, aku akan ambil sedikit duit tu, aku akan membeli the device and that asset dan sebagainya. So dengan korang membuat macam tu, korang akan rasa lebih happy lah. Sebab apa? Nampaklah korang punya hasil daripada hasil kajian saham korang, hasil daripada penat letih korang buat study case kan, siang malam mencari hunting for the good counter, and Alhamdulillah that counter saham fly. So yang paling penting guys, reward ourselves lah.
So tak kisah apa-apalah jenis reward. Ada juga yang jenis yang lebih suka, sebagai contoh dia akan compound lah dia punya profit tu, sebagai contoh. So aku bagi contoh daripada 3 figure pergi ke 4 figure dan sebagainya. Tapi there is risk lah, sebab kita harus faham bila kita dah recompound balik kita punya modal, our tendency untuk loss tu memang tinggi, sebab nama pun kita menabur dekat pasaran saham kan, pelaburan yang high risk. So tendensi untuk kita loss semakin besar lah. So bila dah semakin besar tu, for sure akan melibatkan emotion. So the best one for me is aku akan ambil sedikit daripada dia punya profit tu, and I will reward myself. Aku akan belilah apa-apa yang bagi aku nampak dekat fizikal, benda-benda yang nampak di depan mata. So lepas ni bila aku tengok benda tu, so aku akan terus imagine lah. So this is the things that I buy after I earn a profit from my shares lah, from my stocks lah. So dengan adanya this kind of things, ia akan give us a good motivation lah. So lepas ni bila kita dapat something, bila kita dapat profit, kita akan reward ourselves lah. So yang penting jangan ambil banyak sangat that modal tu nanti kita akan roll balik untuk invest balik lah. Okay guys, Assalamualaikum and hi, welcome back to my sharing. So hari tu kami nak share tiga perkara kita boleh lakukan untuk membantu sahabat and rakan and kita pun bangsa seagama lah di bumi Palestin lah. So hari tu kami nak share 3 cara lah kita boleh membantu sidak kita pola atas usaha kita pola atas kemampuan kita lah. So pertama sekali is for sure kita boleh berdoa lah. Kita selalu lepas kita solat ke, masa kita santai ke, masa kita free ke, kita boleh berikan doa untuk sidak lah. So kita pun dengan rakan sebangsa dan seagama kita di bumi Palestin lah, supaya dengan adanya doa kita tu, sidak pun musibah, sidak pun kesengsaraan dekat sini dipermudahkan Allah Ta'ala lah. So kita semua tahu as a Muslim, senjata kita yang paling powerful, paling tidak dapat dilawan is dengan berdoa. Sebab pun kita berdoa, dan doa ya Allah akan insyaAllah perkenankan. So doa orang-orang yang kami tu, let's say lah seluruh Malaysia, seluruh dunia, kita berdoa untuk kebaikan bersama di bumi Palestin, insyaAllah Allah akan permudahkan segala urusan kita lah. So and segala urusan sidak yang dekat Palestin lah. Kita tahu sidak yang tengah menghadapi satu malapetaka, satu musibah lah, musibah yang kita memang kita kesian lah. So kita siapa malah apa-apa, kita kesini pun si dapat. So kita sebagai yang seagama tu, kita berdoa je lah untuk sidak ya. So insyaAllah dengan segala doa tu, insyaAllah akan dipermudahkan, insyaAllah urusan sidak akan Allah permudahkan lah. So second cara is kita berilah donation in term of sedekah kita lah. And mungkin kita nak beri donation tu, kita berilah kepada badan-badan yang bertauliah and badan-badan yang betul-betul akan memberikan sumbangan kita kepada sidak mangsa-mangsa di bumi Palestin ni lah. Sebab kita tahu bila ada krisis macam tu, mesti ada yang orang yang si bagus dekat luar nun, sidak akan cuba mengambil kesempatan untuk menipu dan sebagainya lah. So sidak akan ride the sentiment of memberi bantuan kepada mangsa-mangsa dekat sini. Kadang-kadang sidak mula scam dan sebagainya lah. So mun kita nak menyumbang, kita sumbang lah kepada tabung-tabung yang betul lah. And kita pun PMX baru tu ada juga launching satu tabung untuk membantu kawan-kawan kita dekat Palestin nun. So kita orang boleh menyumbang directly to that dia tabung lah. And yang paling bagus dengan tabung tu, 100% segala sumbangan kita akan terus di channel kepada kawan-kawan kita dekat Palestin nun. And sidak ambil management fee dan sebagainya lah. And the best one sikit lagi, mungkin kita orang nak redeem for income tax relief, kita orang boleh jual lah. Yang penting simpan lah evidence bukti yang kita orang dah donate lah ke kawan-kawan kita dekat Palestin nun. And last sekali, benda tu bukan mudah nak dipola, tapi mungkin kita dapat mula, baguslah, which is kita cuba boycott lah.
So produk-produk yang dihasilkan oleh sidak geng-geng Sinun lah, geng-geng sidak bangsa-bangsa JT lah, bangsa-bangsa JT lah, bangsa JT. So kita boleh boycott lah, tapi kita tahu kita memang dari kecil dulu membesar dengan this kind of brand lah. Sebagai contoh, mungkin kita makan breakfast, kita minum dan sebagainya. Banyak brand-brand company di own by sidak. So tugas kita mungkin kita boleh cuba elakkan guna barang dia, kita cuba elakkan lah. Sebagai contoh, mungkin kita suka lepak minum di kedai kopi contoh lah, kedai kopi yang bangsawan ni so kita cuba elakkan lah. Kita boleh support kawan-kawan kita lain yang produce produk kopi dan sebagainya lah. So pada masa yang sama, kita pun dapat membantu ekonomi kawan-kawan kita yang berniaga benda yang sama and mungkin kita berkesempatan juga, kita cubalah sedaya upaya kita slowly lah kita kurangkan penggunaan produk-produk sidak lah. Sebab apa? Dengan setiap pembelian produk-produk sidak ni, kita tahu nak ia part of sidak pun financial dari segi keuntungan pergi kepada pihak dekat sini bangsa-bangsa dia lah, untuk membunuh kawan-kawan yang dekat kita kat bumi Palestin lah. So benda tu kita cuba boleh elakkan lah. Okay guys, ia adalah perkongsian kami untuk kali tu lah. So harap dengan usaha kita yang sedikit sebanyak tu, memang usaha kita tu nampak very simple, very kecil lah. Mungkin saya dah kira orang saya ada point pun nak, tapi at the end of the day mungkin kita kami bersepakat bersatu hati malam benda tu, insyaAllah. So kita dapat membantu lah sedikit sebanyak lah. Okay guys, sekian saja perkongsian untuk kami untuk kali tu. Thank you so much untuk listening. Thank you. Assalamualaikum.